Yalah, kerana Datuk Najib ada buat ucapan dalam parlimen mengatakan untuk membantu orang-orang yang menyimpan duit di KWSP akaun 1 Basina, dia patut berhak menarik keluar duit ataupun mengeluarkan duit simpanan dia up to RM10,000 kalau ada simpanan sebanyak itu, tetapi not exceeding RM10,000. Duit dia, tetapi sekarang ni kerajaan tak memberi kebenaran. Jadi Najib kata kalaulah kerajaan benar, tak apalah, kita boleh continue dalam menyokong Barisan Perikatan Nasional. Tetapi kalaulah kerajaan tidak merestui permohonan dia bagi pihak pencarum KWSP, maka dia kata sampai masa UMNO memikir semula untuk menarik sokongan kepada kerajaan Muhyiddin yang ada sekarang. Begitu juga berkaitan dengan moratorium, dia minta supaya moratorium yang dibenar yang diberi kepada peminjam-peminjam berbagai-bagai jenis pinjaman lah, hire purchase dulu patut dilanjutkan sehingga ke akhir tahun ini. Jadi kalaulah permohonan itu tak dilakukan oleh Menteri Kewangan supaya dilanjutkan moratorium on banking loan, so higher purchase finance loan, then UMNO should reconsider its position about supporting Perikatan Nasional.